Saya tak tahulah. Mungkin sebab awak struggle menjawab soalan awak. Soalan yang lain awak tak try pun. Ke korang try soalan yang lain tu? Try nombor 6. Ya Allah. Try miss. Nombor 6 Try, try. dah. Nombor 6 dah, ya Allah. Okey, Bila try lah. masalah lain tu Kalau dah awak try berlalut lah. marah. Oh, okey. Faiz. Oh, dia ke tandas tadi. Mana jalan kerjanya Faiz? Tak ada pun kat jambot ni. Dia ada nama je ha. Hilang. Dia saja nak elak tu. Oh, dia bagi tahu pun nak ke tandas lah ni. Oh, banyak pula cerita dia. Okey. Tak apalah, kita terus mula kalau tak nanti kita tak sempat habis. Okey, kita pergi kepada nombor 6. Tak ada yang kelan ni. Kalau ada yang kelan ni siap kau. Aku ketuk-ketuk dari tangan dia. Dia tak nak tunjuk je dalam kerja dia. Okey. Rate increase bacteria is proportional to the number of bacteria n. Dia dah bagi tahu dah sekarang ni bacteria tu bertambah. So dia kategori population lah ni sebenarnya kan. Application nombor 1, population. Sebab population tu bertambah. Bacteria n. Dia dah bagi nama dah n kat situ. Ikut je. Okay. And then given the number of bacteria at the beginning is n naught. Okay. Itu yang dia nak bagi maklumat. Beginning is n naught. Awak kena pandai interpret lah. Maksudnya kat sini bila t kita kosong. Ya? Yeah? Tak present ke? Present. Kau yang lag. Dah? Ya ke? Aduh lagi. Eh dah kan? Saya dah present kan? Dah, dah, dah. Dah, dah. Ah, oh, okay, okay. Dah ke keluar ke? Tak keluar. Keluar, tak keluar. Amis, keluar, keluar. Okay. Keluar eh, saya sambung eh. Okay. Bacteria at the beginning is N naught means that when T is zero, N kita N naught. Itu yang dia nak bagi tahu maklumat dia. Yang pertama. And then after 10 days, is n not squared. So maksudnya bila t kita 10, n dah jadi n not kuasa 2. Okay. Part A, find in term of n not. Maksudnya jawapan kita memang ada n not lah kat sini. Number of bacteria after 30 days. Maksudnya kat situ dia nak suruh cari number bacteria. Dia nak kata awak kena cari n lah bila t kita 30. And then second part, the days taken for the number of bacteria to be n not to the power of 7. Maksudnya, days taken. Hari tu kita tak tahu. Dia suruh cari masa T bila n sama dengan n not to the power of 7. Okay. Biasakan bila kita jawab baca soalan tu, you have to interpret one by one information in the question itself. Bila awak dah keluarkan maklumat, barulah awak tahu apa awak nak kena tulis kat situ sebenarnya. Okay. Kita mula terus. Ni ha, saya menggunakanlah jalan kerja Faiz yang tak ada jalan kerja ni. Dia mengelak kat situ. Kita start dengan dn over dt equal to kn. Ini kita punya de fix kat situ. Positif sebab population bertambah. Saya guna huruf n sebab memang dalam soalan. Okay. Next step nak sampaikan dapat equation tu, fix step setiap kali awak separatekan n. And then you integrate both sides. Awak akan dapat ln kat bahagian kiri. KT plus C kat bahagian kanan. And then kita nak susun N sebagai tajuk. Dan hilangkan ln, you have to exponent. Okay, kat exponent ni sebab tambah, kita akan jadi darab. Biasakanlah kalau rasa nak ke ni tu, baik awak terus buka awal-awal sebab buat soalan kat sini. And then kita tukar exponent power C tu sebagai A. So finally N akan jadi AEKT. Biasa sampai sini 3 markah. 3 markah pertama kat sini. Saya betul, integrate betul, simplify. Dapat N sebagai tajuk. Itu markah yang pertama lah. 3 markah pertama kat sini eh. Okay, next kita masuk maklumat. Tadi kita dah interpret maklumat pertama apa? Dia punya T kosong. T kosong N not. N akan jadi N. Okay, so masukkan je lah. T kosong N tu masukkan not. Kita akan dapat N not equal to A E power 0. E power 0 sebenarnya sentiasa
satu. Okay, so A akan jadi not. So kita dah dapat equation baru. N is actually not E to the power of KT. Okay. Next kita mak pula maklumat yang kedua. Maklumat kedua tadi apa? Bila T sama dengan? 10 N sama dengan N not squared. Pasal 2. Okay, very good. Kita masukkan pula maklumat kat latest equation. Eh? Ah, okay. Jangan salah tempat. So, N not square would be equal to N not E to the power of 10K. Okay. Next, simplify lah. Kita apakan K tu berapa. N not dah boleh potong ada satu. So, kita nak dapatkan 10K. Bawa turun kena long both side. Tak ada cara lain. Sebab ni nanti jadi E, long E kita dah boleh potong. So, 5K kita sebenarnya 1 per 10 long N not. Okay, ganti balik. So, N is actually N not exponent to the power of 1 over 10 long N not times T. Okay, itu equation kita. Dia ulang-ulang step sama je sebenarnya. Awak simplify tu je kena hati-hati. Okay. Barulah kita boleh jawab soalan. Soalan part A tadi. Saya suruh ni. Apa saya dah lupa. Tadi saya tulis apa? T sama A. dengan 30. T sama dengan 30. N berapa? N dia tak cakap. Dia suruh cari. Okay. N yang dia suruh raya. N tu berapa kita tak tahu. Okay. Masukkan tak T 30. Sini markah dia akan bagi bila nampak awak masukkan T ke 30. Okay. Macam tu. Masalah dia kat sini kita kena simplify betul-betul sebab tak boleh tekan kata. Kejap eh, internet saya lagging sikit eh. Dia lambat keluar. Tulisan saya lambat keluar sikit. Sorry eh. Okay. Kat sini kita kena hati-hati simplify. Okay. 30 ni dia boleh bawa ke depan kan. Jangan dapatkan dengan lot. Saya tulislah satu-satu. Okay. And not. 30 tu boleh gabung dengan 1 per 10. So 30 per 10 lah. Sebenarnya 3 lah kan. Long and not. Okay. After that. Exponent pula kita tahu kita boleh simplify. Tapi ada extra constant. Constant tu kenalah bawa. Naik atas, barulah exponent kuasa lon hilang. So finally, N kita is actually N not. Dapatkan dengan N not kuasa 3. Dapatlah jawapan N not kuasa 4. So kat situ dia nak pakai dual exponent lon je. Error tu ada masalah. Ini ada tricky sikit lah, kita tak ada tekan calculator kan. And not tu bukan nombor. Kena simplify. Okay. Last part B. B dia tadi suruh cari. Cari apa? Masa pula. Dia suruh cari T. Bila N kita N not to the power of 7. Alright. Menggunakan equation yang sama. Masuklah N not tu. N to N power 7. So N not power 7 equal to N not T over 10 non N not. Okay. Sama juga konsep macam tadi. Saya tertinggal exponent pula sebentar. Silent soalan pula terbentuk. So, sama macam tadi, exponent kuasa ln boleh simplify. Tapi depan dia ada T per 10. So, T per 10 bawa naik atas. Nanti exponent kuasa ln boleh hilang. Yang ni okey ke? Okey.
Okey. Lepas tu, end note yang depan ni saya boleh dah potong dengan yang depan kan. So, end note ni dah potong. Yang ni adalah kuasa 6. End note kuasa 6 sama dengan end note to the power T over N. Lepas tu sebab base kita dah sama, pakai rule indices, kita boleh compare kuasa ni terus. So, 6 akan sama dengan T per 10. So, T sama dengan 50 days. Okay. Settle soalan nombor 6. Saya tak tahu apa masalah sebab idea nak jawab soalan lagi. Dia mengelak ni, tak ada jalan kerja. Saya yang kena jawab mungkin lah. Okay. Settle nombor 6, kita post nombor 7. Nombor 7 jalan kerja Sarah. Kita pergi sini. Saya patut balik soalan dulu. Okay. So, dia dah bagi dekat situ, this is actually radioactive decay. Dia dah bagi equation. Dp dt equal to Kp. Tapi K tu negatif. Maksudnya kat sini, kita kena tak negatif sendiri. Alah, saya lagging lagi eh. Okay. Awak kena tambah negatif tu sendiri kat K. Sebab dia dah bagi tahu kemudian. Okay. And then, after 100 days, dia dah hilang 30%. Maksudnya, kalau hilang 30%, berapa persen tinggal? 70% yang tinggal. So, dia nak bagi tahu kat situ, bila T 100, P kita dah tinggal 0.7. Okay. Find half life. Kalau half life, maksudnya dia suruh cari 1 per 2. T. Bila kita punya P, mass kita dah tinggal separuh. Maksudnya, mass tu 0.5 lah. Okay. Tapi lagi sekali masalah kat sini, dia tak bagi initial. Bila tak bagi initial, awak yang kena munculkan initial mass tu apa. Okay. So, assume sendirilah. Dia, saya tengok sini. Bila T kosong, T kita peanut. Kita yang namakan dia. Letak huruf lain pun boleh, tapi sebab kat situ huruf P, saya letak lembak kat situ. Okay. Maksudnya tadi, kalau dah T 100, 0.7 from initial. Maksudnya 0.7 note lah. And then half-life, dia suruh cari T bila mass kita separuh, maksudnya 0.5 note lah kat situ. Nah, ikut apa yang awak let sebelah initial. Okay. So, kita tengok jalan kerja Sarah. First, udah rajinnya tulis PT-PT. Tak tulis pun tak apa je. Jawapan akhir nanti ada. Tapi dah tulis boleh lah. Dia separate, integrate both side. Very good. So, dia dapat equation P sama dengan AE negatif KT. Okay, boleh tak ada masalah. And then, dia let initial tu M not. Oh, dia pakai huruf lain, M. Sebab nota kuliah pakai M kot. Boleh je, tak ada masalah. So, M not dapat A. Okay, good. And then 70% M not. Okay. So dapat ni 1 per 100. Good. Inilah equation yang dia dapat. Okay. Dekat situ tak ada masalah. Next kita nak cari half life masalah P kita 0.5 M not. Itu yang dia masukkan. And then simplify, dapatlah terus. T tu 194 ni saya rasa dia bunuh ni. Tentunya ada perpuluhan. Boleh lah? Tak nak lah. Okay. Itulah half-life. Ha. Dia ulang-ulang sama ni setiap kali. Make sure awak tahu nak masukkan apa. Interpret soalan tu betul-betul. Jangan salah interpret kat situ. Okay. Kita masuk nombor 8 yang Azir kebingungan. Dia kata dia tak faham soalan. Kesian dia. Dua betul tak faham soalan, tak nak tanya saya pula tu. Tak nak PM tepi. Okay, apa masalah? Tanya member je. Tanya member, tak ada member yang dapat ke? Okay, baca dulu soalan. Tak dapat jawapan. Soalan ni, jalan kerja dia panjang lah sikit. Okay. Walaupun soalan dia sekadar dua baris je. Okay.
a land drop falls with acceleration 9.81 minus V over 3.2. Macam saya pesan semalam lah. Kalau keluar application yang selain daripada 4 tu, maksudnya bukan population, bukan radioactive, bukan temperature, bukan circuit. Yang lain. Macam ni kan tiba-tiba pasal acceleration, equation dia akan bagi dalam soalan. So ikut je lah kat situ. Acceleration ialah 9.81 tolak V. Okay, where V is the velocity. Find the raindrop velocity as time increase without bound. Dia suruh cari V. Bila T bergerak tanpa henti. Assume the initial velocity is zero. Okay, initial. So maksudnya dia dah pergi dah. Bila T kos V tu kosong. Okay. And dia suruh cari V. Saya pakai cara lain. Itu soalan. Dia suruh cari V. As time increase without bound. Masa bergerak tanpa henti. Maksudnya nilai masa tu berapa? T kita berapa? Dia tak stop langsung ni. Infinity. Very good. Infinity. Okay. Infinity. Nah, maklumat dalam soalan. Okay. So kita pergi soalan. Dia dah bagi ke kat situ acceleration. Okay. Sebelum tu kita nak refresh back. Saya ni awak dah baca SPM. Kita ada displacement. Displacement. Bahasa Melayu apa eh? Sesaran. Okay, good. Sesaran. Kita ada velocity. Laju. And then kita ada acceleration. Okay. Dan displacement. Displacement ni S. Kita nak pergi velocity. Proses dia kena differentiate. So velocity yang jadi sebenarnya dS per dt. And from velocity nak pergi acceleration pun sebenarnya awak differentiate. Okay, so acceleration ni velocity V kan unit dia. Okay, kalau acceleration A. Okay. Kalau A in term of V, dia akan jadi dV dt. Ataupun kalau in term of displacement, dia akan jadi d squared L over dt squared. Ini yang awak masa SPM. Tapi ni soalan pilihan eh. Dalam saya dulu soalan pilihan lah. Saya tahu awak ingat ke tahu ni. Okay. So, apa kaitan dengan soalan kita tadi? Dia dah bagi tahu dah acceleration in term of V kan? Maksudnya kalau acceleration in term of V, kita kena ambil dv dt. So itulah question dia. Dv dt equal to 9.81 minus v over 3.2. Itu cerita dia sekarang. Okay. So daripada sini kita kena cari v. Maksudnya kita kena pakai method antara dua lah. Boleh pakai soalan ni dia dua berjaya. Awak boleh pakai CP, awak boleh separable method. Dua-dua boleh tapi saya lagi suka nak pakai CP lah. Nombor je complicated sikit. Okay. Next, kalau CP kita start dengan standard form. Standard form dV over dt. Siapa kena pindah sekarang? Yang V ke constant yang kena pindah? Bagi lagi. Siapa nak duduk kanan? V. V yang kena pindah. So constant duduk kanan 9.81. Okay. So settle. Maksudnya yang P. Kita P in term of T. Kenapa? Sebab huruf bawah ni T. Ingat kat situ. P T akan jadi kat sini. Fokus kat second term. Lepas tu tutup huruf V. Kita tak nak V. Maksudnya dia akan jadi 1 over 3.2. Kalau nak tinggal 1/3.2 tu boleh. Awak nak tukar jadi pecahan 5/16 pun boleh. Sama je dua-dua tu. Okay. Settle. Next kita nak pergi ke step integrating factor kita. So V lagi sekali mesti term of T. Sama dengan exponent power integral. Saya ambil yang pecahan lah eh. Puluhan tu kan confuse ni. DT.
of 5 per 16 constant. Kalau integrate, itu akan muncul lah. So, E 5 over 16 T. Sampai sini okey? Okey. Okey, kita pergi multiplication. So, semua jawapan kat step pertama darabkan dengan jawapan kat step kedua. Okay, settle. Kita pergi step ketiga. P, product rule. Product rule kita bawa. Factorize keluar. Derivative. So, D over DT bawa keluar kat situ. Yang dalam bracket salin balik. So, kita ada V. E 5 per 16 T. Second, ignore terus. Yang bahagian kanan pun, copy back. And then kita pergi last step untuk integrate both side. Sebab tu saya macam suka sikit nak pakai simping ni sebab step dia fix kot. Awak macam lagi ingatlah apa nak buat seterusnya. Dia punya step tu guided. Okay, settle. Now kita integrate je lah. Bahagian kiri salin balik. Tak kacau apa-apa kat situ. Bahagian kanan 9.81 bawa keluar je lah kan. Dia tak kacau. Yang kena integrate eksponen. Macam mana integrate eksponen? Correct. Differentiate kuasa. So 5 per 16 kita differentiate akan dapat 5 per 16 lah. Plus C. Jangan lupa plus C mesti ada hujung. Konsen kat hujung tu membawa maksud lah. Okay. So kita nak kena cari C sekarang ni. Itu penting yang tadi dia kata initial velocity is zero. Maksudnya kena ganti bila T sama dengan kosong, V pun kosong. Gantikan benda tu siap-siap. Okay. So V depan ni dah kosong, habis kosong. Yang akang ni 9.81 dengan 5.16 ni kita tekan calculator lah. Simplifikan dia. Sebablah panjang-panjang macam tu. So tekan calculator dapat berapa? Ada orang tekan calculator tak? Perpuluhan pecahan ke? Dapat point. Ambil perpuluhan. Ambil perpuluhan tu boleh je. Dapat 31.39. 39. Berhenti kat situ. Haa. 9.81 bahagi 5/16 kan? Haa. Dapat tu lah. 392 lah. 392. 392. Berhenti kat situ. Okey. Okey. E kuasa kosong plus C kan. Jadi saya ganti nilai. Okey. Kosong akan dapat 1. So C kita negatif 31.392. So kita dah boleh ganti semula. Now V akan jadi. Sekejap lah saya salinkan awak yang confused. VE kuasa 5/16T sama dengan 31.392 eksponen kuasa 5/16T tolak 31.392. Okay. So finally, kita nak V sebagai tajuk kan. So eksponen tu bagi ke bawah. So our equation akan dapat V sama dengan 31.392. Eksponen bagi eksponen first tu habis, eksponen tu hilang. Minus 31.392 over eksponen tu ada kat bawah tu, dia tak hilang pergi mana-mana. Okay. Tulisan saya buat keluar lagi. Okay, settle. Baru boleh jawab soalan. Soalan tadi, kita kena cari V. Bila T kita infinity. Okay.
So masukkanlah infinity lebih kurang tembak semalam ni awak dah jumpa dah. Infinity dah dengan 16, kita akan dapat infinity. Eksponen kuasa infinity, dia still infinity. 31.392 tu constant. Constant bahagi infinity dapat apa? Kosong. Kosong. Okay. Dapat final answer. Velocity kita 31.392 meter per second. Dia start simpi yang biasa lah sebenarnya Zul. Tak tahulah kau start di mana dia tak tahu. Dia kalau orang sangkut pun belakang ni dia tahu nak masuk T ke infinity. Okay, settle nombor 8. Kita pergi nombor 9. Tu Nisa nak tengok, nak saya tengok jalan kerja yang mana satu Nisa? Yang first letak ke yang second letak? Dua-dua dapat masa lain ke? Ha, dua-dua dapat jawapan yang lain. Yang first kot. Kita tengok yang sekarang kat mana awak salah ni. Okay. Kita pergi soalan dulu. Alright. Soalan ni panjang. Jangan gelabah dah baca soalan panjang. Tapi tak apalah saya tersalah korang nanti assignment. Lagi-lagi. Okay. Nanti assignment. Bacalah dengan bertenang yang kalau keluar exam ni saya risau awak baca soalan panjang tu awak mental tu. Okay. Dia dah bagi dah differential equation dia dt of dt iaitu dia ada capital T, dia tukar. Symbol dia slightly different dengan nota kuliah. Nota kuliah kita itu pakai teta. Sekarang dia pakai T besar, capital T kat situ. Okay. Tapi dia dah beritahu dah, capital T is object, A itu ambient. Okay. Ambient tu maksudnya dia bukan letak dalam bilik lah. Surrounding temperature. So kita kena baca hati-hati nak tahu barang tu dia letak mana nanti. Okay. Sambung next sentence. And then kata, could monitor temperature and ice cream. Maksudnya bahawa kita sekarang ice cream lah. Itulah objek kita. Is kept in a freezer. Yep, sorry. So, dia kept kat dalam freezer. Maksudnya freezer tu dah jadi. Kita punya sebelah ambient kita ke freezer. Sekejap Okay. So kalau freezer tu dia kata tadi negative 180, maksudnya A kita negative 180. Okay. And then at noon, temperature ice cream is negative 110. And then 1 PM, temperature is negative 160. Okay. If the initial is negative 20, what was the time ice cream kept in the freezer? Okay. Kita kena interpret dulu soalan betul. So sekarang ni tu pukul 12. Temperature ice cream tu negatif 110. And then pukul 1. Temperature dia dah jadi negatif 160. Okay. Kat bahagian T, T kecil tu masa kita tak boleh masukkan pukul 12, pukul 1. Kita kena masukkan duration kita. Okay. Tak ada maklumat lain. Kita assume lah pukul 12 tu initial. So kalau dia initial maksudnya pukul 12 T kita kosong. Pukul 1 T kita 1 lah. Kita pakai jam lah. 1 jam. Kalau nak pakai minit boleh. Miss. Nak buat. Bukan kalau 12 noon tu kira 12 AM. Kiranya dia kosong lah. Lepas tu 1 PM tu dah kira dia petang. So maknanya 13. Saya buat macam tu. Patutlah tak dapat. Pula 12 noon, 12 tengah hari. Oh, ya kan? Aduh, ya Allah. Patutlah tak dapat jawapan. Dah lah nangis sama sini. 12 noon tengah hilang. Aduh. Saya ingat 12 noon tu 12 AM, so dia kosong. Lepas tu 1 PM tu dah 1 petang, so 13 lah macam tu. Faham-faham. Salah faham maksud soalan. Patutlah tak dapat. Okay-okay, saya dah faham dah. Okay. Alright. Lepas tu dia tanya pukul berapa dia masukkan aiskrim tu. Kira rahu kan? Tadi dia ambil pukul 2 dengan pukul 1. Maksudnya kat sini soalan dia
Dia kata sekarang ni mula-mula item tu suhu dia negatif 20 je. So masa tu pukul berapa? Kita kena cari lah T dia pukul berapa nanti. Nanti baru kita boleh dapat berapa tu kan. Okay, kita check jalan kerja ni. Saya dah tahu lah kat mana dia salah. So maksudnya tak dia masih betul lah kat sini. Tak salah. Okay. So dia masukkan equation. Lepas tu on both side. Lepas tu simplify. Okay. Ni awal-awal dia masuk A tu tak ada masalah lah. Tapi lepas tu kemudian masukkan. Masukkan kemudian boleh ada isu pun kat tu. So, kita akan dapat equation tu. T sama dengan 70E. Okay, T minus 180. Okay, betul. And then nak masukkan, nak cari nilai K ni lah. Ni salah-salah. Okay. Sebab dia pergi masuk 13. Lepas tu, dalam kerja yang kedua pun ni sahabat sama eh. Masukkan 13 juga eh. Dah salah faham dari awal. Okay, okay. Tak apa, saya sambung. Saya sambung lagi ni. Miss, miss. Ya? Yeah? Kalau guna minit, dalam minit, jawapan sama ke? Sama. Sekarang dia tak nak cari duration tu. Dia nak cari pukul berapa. Nanti kalau jam kita tolak dengan jam. Kalau kita tolak dalam minit. End up nanti akan dapat sama juga. Boleh je. Okay. So tadi 70. E negatif KT kan? Minus 180. Okay. Ni saya tak ada berhenti sampai sini. Okay. Next kita masuk second tadi. E sama dengan 1. Temperature akan jadi negatif 180. Okay. Masukkan satu-satu lah. Negatif 160. Equal to 70. E negatif K minus 180. Lepas tu awak simplify. Yang ni 80 pindah dapat 20. 20 lagi dengan 20 kita terus dapat lah 27. Nak dapatkan K, kita long both side. So kita terus dapat K is actually negative long 2 over 7. Okay. Lepas tu kita masukkan K pula kat dalam equation. So kita dapat T sama dengan 70. Negatif ada kat equation pun ada negatif. So negatif tu tak boleh hilang. Dia terus masuk je. Long 2 per 7. The whole thing ni kan T. Tolak 110. Okay. Ada yang nak tanya saya sampai sini dia rasa nak simplify lagi sebab dia nampak ekspon kuasa lon. Boleh ke tak? Jawapan dia boleh. Tak ada masalah. Kalau awak rasa confident nak simplify, boleh. Kalau tak complicated sangat lah. Kalau complicated tu tak perlulah awak simplify. Awak macam memeningkan diri je lah. Okay. Maksudnya kat sini dia nak buat T tu naik atas. Nanti ekspon kuasa lon kan hilang. Boleh. So equationnya ni optional lah. Saya tulis kat bawah. 70. Eksponen kuasa T hilang. So awak terus dapat 27 kuasa T tolak 180. Boleh juga. Biasa saya tak simplify sebab nanti kita nak tekan calculator je and dapat benda yang sama lah. Okay. So kita barulah menjawab soalan tadi. Soalan kita dia tanya pukul berapa. So kita kena cari dulu masa berapa. Bila kita negatif 20 sahaja. Okay. So masukkanlah. Negatif 20 equal to 70. 2 over 7 power of T minus 180. Okay. Macam biasalah pindah. 180 pindah kiri dapat 160. 160 bahagi dengan 20 dapatlah 16.7. So kalau saya nak dapatkan T, lon both side lepas bahagikanlah kan. So kita akan dapat lon 16 per 7 bahagi lon 2 per 7. Lon 16 per 7. Tolong kira ni saya dapat berapa? Lon 16 per 7 bahagi lon 2 per 7.
Dapat negatif 0.6599. Dapat negatif. 599. Memanglah kita dapat negatif. Betul lah tu. Okay. 6599. Unit kita jumlah kan sebab tadi saya masukkan T tu satu. Okay. Tapi kalau kita nak cari, okay. Negatif tu kenapa? Sebab sekarang ni tadi pukul 12 tu, dia dah masukkan aiskrim tu kan. Dia nak tahu mula-mula masuk aiskrim tu pukul berapa. Maksudnya kalau negatif tu represent apa? Sebelum pukul 12 tak? Tak faham ke yang ni? Faham, faham. Kira okay. Tanda tambah. Okay. Ha, tolak. Tolak. Okay. So sekarang ni kita nak tengok negatif 0.599 susah kan? Okay, tu jadi minit. Macam mana nak tukar jadi minit? Darab dengan 60. Okay, darab 60. Dapat berapa ni, Sah? Darab negatif 39.59. 39.59 saya benda kan. Jadi negatif 40 minit. Okay. So, sekarang ni negatif 40 minit. Kita tadi mula-mula initial kita assume pukul 12 tengah hari. So, kalau negatif 40 maksudnya 40 minit sebab tu daripada pukul 12 tengah hari. Tolakkan dengan 40 minit pukul berapa? Dapat pukul 11.20 lah. Pukul 11.20. Itulah masa dia masuk ke aiskrim dalam fridge. Okay. Miss. Miss nak tengok Alan. Miss. Hmm. Tengok je sebelah kiri tu. Yang 470 ET ln 27 tu. Exponent dia. Exponent darab ln sebab tu hilang eh? Tak, saya ln both side. Oh. Ln both side. Dia sini? Ni ke? Yes, sekejap eh. Kita lagi yang... sebentar. Saya buat arrow tu ke? Tak, yang T. Yang bawah dia. Yang bawah yang dia. Tujuh, yang ada T warna kuning. Oh, ha. Sebab exponent kuasa 5 boleh potong. Kita ada T kat depan. So T saya bawa naik atas jadi kuasa. Oh, okay, okay. Lepas tu dapat 2%. So exponent kuasa 5 dia dah boleh hilang. Itu option lah. Ha? Miss, Miss, 70 tu tak boleh darab dengan 2/7 eh? Tak boleh sebab 2/7 ada kuasa T. 70 tak ada kuasa. Tak boleh. Dia tak sama taraf. Patutlah. Ha. Oh, pergi darab ke? Ha. Ha. Dia tak boleh. Tak sama taraf di situ. Ada soalan lain? Tak ada. Saya sambung. Nombor 10. Nombor 10 kita masuk cerita sekret. Sekret macam saya cakap lah, dia akan bagi semua maklumat dalam soalan kat situ. Okay. And then dia dah bagi juga equation. Dia masuk je satu-satu. Make sure awak nak masukkan kat tempat yang betul lah. And then dia bagi I0, 0. Maksudnya bila, alah sebentar ya, dia lagging. Okay. I0, T0. So maksudnya, initial current kita kosong. Itu dia nak bagi tahu. So, part A, find current. And then part B, find current after 1 second. Alah, Razik kena soal senang lah. Patutlah jadi pilihan ini. Okay. Masukkan satu-satu. Betul. After that, kita nak buat simpi. Ingat, standard form tak boleh ada. Extra coefficient kat depan. Everything divide by 4. So, dia dapat equation ni. Really good. Okay, next kita nak cari TT kita 3. Rating dia betul. Darab satu-satu. Product rule dia standard. Okay. Then the integrate both sides. Lalu perlukan DT kat hujung. And then the integrate dia dapat plastik. So, 0T0 dapat C tu negatif 5. Masukkan balik. Susunlah I sebagai tajuk. Very good. Okay. Macam tu biasa kadang-kadang
tengok ni lah. Tengok tahun tu dia ni strict ke tak. Kalau tak boleh kena letak ke markah tu. Sebab DT tak letak. Okay. And then cari kan bila T1 masukkan jelas satu. Dapatlah jawapan 4, 7, 5. Okay. Soalan ni tak ada masalah lah. Ada nak tanya apa-apa ke? Lain kali bagi Razi soalan susah. Itulah, saya tu tak tengok soalan semalam. Saya main letak je. Lain kali saya betul, bagi betul. Soalan susah ya. Okay. Nanti saya bagi. Okay, kita masuk seterusnya. You punya jawapan yang macam dah pelik-pelik ni. Semua pelik ni. Kamu tak nampak. Apa kecil sangat nombor ni? Okay, tak apa. Terus je discuss. Alright. Saya rasa saya nampak dah apa masalah dia. Awak salah translate soalan lagi ni. Dia mungkin ni salah ni, salah translate soalan sebab tu lah tak dapat jawapan. Itu cerita dia. Okay, tak apa. Kita pergi kepada soalan. Alright. So, soalan ni, soalan perangkap sikit. Sebentar ya. Okay, soalan perangkap sikit. Kita kena hati-hati baca soalan. Okay. So, dah bagi dah radioaktif, decay, rate proportional. Dia dah bagi equation dia tau kat sini. Dn over dt equal n. Maksudnya kat sini, kita ni pakai equation yang dia bagi. Kita tak boleh ubah equation tu tambah negatif. Setelah ayu tak dapat jawapan. Oh, tambah negatif kan tadi kat dalam tu. Okay. Ha, sebab okay, sebab dia dah bagi equation tu kita pakai. Okay. Oh, beza dengan tu. Memang kena pakai ke Miss? Tak boleh tambah negatif. Ah, that's cerita dia. Beza dengan soalan nombor tu tadi. Soalan si saya buat. Saya tarik ke atas. Hari ni thinking dah screen ni. Ha, okay. Yang Zia punya tadi memang dia bagi dt equal to kp kan. Lepas tu dia tambah tau. Dia letak k is negative constant. Okay. So maksudnya kat sini kita letaklah. Tambahlah negatif. Tapi untuk soalan IU ni, dia dah bagi tu dia tak cakap apa-apa. Maksudnya kita kena guna. Okay. Yang kita letak negatif soalan ni dalam tak bagi tahu. Dia tak ada bagi differential equation langsung. Awak gunalah yang standard yang kita belajar dalam kuliah tu. Tapi kalau sekarang dia bagi equation tu, kita kena pakai equation tu. Dn per dt equal to kn. Ha, itu cerita dia. Okay. Next, kita sambung. Initial is 50 mg present after 3 years. 20% of original ice has been decayed. Find the mass at any time t. Okay. So, itu soalan pertama dia sekarang ni. Dia cerita ENDT sama dengan KN. Initial maksudnya bila T kita kosong, N kita 500. Itu maklumat pertama. And then after 3 years, bila T sama dengan 3, dia dah turun 20%. So, kalau dia dah turun 20%, berapa persen lagi yang tinggal? 80. 80 maksudnya N kita 0.8 dan dengan 500 lah kan. Sebab 80% daripada origin. Itu N kita sekarang ni. Alright. So suruh cari N. Itu soalan pertama dia. Alright. Next, determine the amount remaining after 25 years. Maksudnya dia suruh cari N. Bila T 25. Okay. Yang kedua, determine the amount remaining after 20 weeks. Okay, yang ni tadi years. Now, N kita berapa bila T 20 weeks. Eh, sorry, 200 weeks. Maksudnya kena tukar dalam sebutan tahun lah. Tahun dia kata satu tahun 52 minggu. Maksudnya nak tahu tahun tu 200 kena bahagi 52. Kita 200 per 52 lah maksudnya kat sini. Okay, next, determine the amount of time required. So, kita nak cari T pula bila N tu decay 30% of its original amount. So, kalau dia decay 30% of its original amount, maksudnya dia yang tinggal
0.3 darab dengan 500 kan. And then last, determine the amount of time required, sama juga dia suruh cari T bila material gate kepada 250, so bila N tu 250. Okay, itulah cerita dia sekarang ni. Nak cerita dia ABCD, tapi aku awal-awal dah salah tu sebab dia negatif. Careless kat situ je sebab tak dapat. Okay, takpelah, kita berjalan kerja kat tepi. So start dengan dn per dt equal to kn, tak ada negatif sebab dalam soalan yang tak letak 1 over n equal to, sebelah kejap, 1 over n dn equal to k dt, then kita dah boleh start integrate both side. Long n akan dapat kt plus c, so n akan jadi a E, K, T. Okay. Next, kita masuk first info tadi. Bila T kosong, N kita 500. Untuk soalan ni, tak perlu not tu sebab dia dah memang bagi original math. So, 500 sama dengan A, E kuasa kosong. So, A kita 500. Dah boleh ganti balik. Saya pergi laju ni eh. Yang ni sebab dia simple je. Yang ni. Ulang-ulang benda. Kita dapat equation baru. Okay, maklumat kedua tadi, bila T, bukan kosong. Maklumat dia tadi apa? Bila T 3. Bila T 3. And dia kosong. Enter 0.8 daripada initial. 0.8 daripada 500. 100. Weh. 0.8 dan 500. Apa sekejap ni? 400. 400. Dia dah labah tu. Okay. Masukkan balik. 400 sama dengan 500 E3K. Lepas tu E3K akan dapat 4/5. Maksudnya K akan jadi 1/3 dan 4/5. Itu simplify tu saya asyik korang nak tengok lah. Macam biasa pindah constant, lulang both side. Lepas tu bahagikan, dapatkan K tajuk. Tu patutnya masalah lah. Okay, so kita dah dapat dah equation yang kita nak sebenarnya. Finally, our N is actually 500. Exponent to the power of 1 over 3 ln 4 over 5 the whole thing time t. Ini equation kita. Okay. Kita kerja masa, laju lagi. So, part A, untuk soalan tadi, dia suruh cari N. Bila T kita 25. Okey. Markah kat sini dia dah nampak awak masukkan 25 kat tempat yang betul. Walaupun let's say lah awak dah careless macam saya ni tadi. Dah dapat equation yang salah. Tapi markah jalan kerja bila masukkan kat 25 tu ada markah. Masukkan je lah. So N akan dapat 500 exponent 1/3 ln 4/5. Darab dengan 25. Dapat berapa you? Tekan calculator. 77.87. 77.87. Miligram. Okay. Betul lah dapat 0.000 something. Haa, okay. Okay. Pula. So B tadi dia kata nak cari N bila T kita 200 minggu. So T kita 200 over 52 lah. 200 per 52. Okay. Jalan kerja yang sama, T tu ganti pula. 200 bahagi 52. Dapat berapa? 375.6. Eh. Haa. Okay.
Settle B. Kita pergi C pula. T tadi kita nak cari T. Bila N tu dah. Apa kalian dah? Saya lupa dah. Sekejap. Balik. Tinggal 30%. Oh, okay. Bila N tu dah tinggal 30%, maksudnya 0.3 darab 500. 0.3 darab 500 dapat berapa? 150. 150. Okey, kita masuk dalam equation. 150 sama dengan 500. Eksponen T 1 per 3 dengan 4 per 5. 150 dah berbahagikan dengan 500. Dapat 3 per 10 kat situ. Eksponen T 1 per 3 dengan 4 per 5. Okey. Lepas tu, nak hilangkan eksponen, kita kena long both side. Lepas tu nak dapatkan T, bahagi je lah. So, long 3 per 10. Ini panjang sikit ni. Okay, kita tekan kalkulator. Bahagi 1 per 3, long 4 per 5. Dapat berapa? Yes lah. Kita pakai unit tahun tadi kan. Okay. And then last one. D. D suruh cari T. Bila N kita 250 mg. Tadi asal dia sebenarnya 500. Dia dah jadi 200.5. So dia dah jadi separuh. In other words sebenarnya benda ni half life lah. Kalau soalan half-life, benda yang samalah. Mass kita mesti separuh, eh. Okay. So, jangan kerja yang sama, cuma ganti je yang tadi tu 250 pula. Jalan kerja dia akan sama dengan yang sebelah ni, cuma tadi 150 bagi 500. Sekarang ni 250 pula yang bagi 500, so 1 per 2 lah kat depan ni. Yang lain akan jadi sama lah. Betul sikit lah, eh. Maksudnya kita akan jadi ni. Long 1 per 2 bahagikan dengan 1 per 3 long 4 per 5. Dah berapa? 9.32. Ya. Yeah. 9.32. Yes. Okay. What for you? Tersalah kita je lah you. Tersalah kat negatif. Dia kena ikut soalan ni, Miss. Tak boleh yeah, ikut soalan. Kita tambah negatif. Kalau kita dalam soalan tu tak bagi, ya, kita ikut yang ada dalam soalan. Kalau soalan tu dah bagi, kita ikut apa yang ada dalam soalan. Okay. Okay. So, yang ni nanti saya letak kat Google site lah apa yang kita discuss hari ni dengan yang semalam. Oh, boleh lah tengok balik. Chapter 2 ni, saya tak adalah risau sangat untuk jawab exam awak ni. Tapi untuk assignment lah. Betul-betul lah kat benda ni. Jangan salah. Okay. Ada soalan okay. Lain? Tak ada. Okey, kalau tak ada kita jumpa minggu depan. Thank you, Miss. Kelas kita lajulah. Ah, kelas kita laju? Saya tanya, kalau tak dapat soalan saya tanya kelas lain. Ada yang diorang still betul. Bincang chapter 1 lagi. Dan masuk baru masuk lagi. Chapter 2. Oh iya ke? Saya tak nak lagi sangat sebab sekarang kita week 3. Okay. Minggu depan nanti kita cuti. Saya cuti kan Rabu sampai Ahad. Week lepas oh cuti ke?
Retik. Retik dia lagi. Kita kan China. Tak adalah. Kita kan tak balik. Ingatkan tak cuti. Eh, orang China pun nak raya lah. Kau ni. Oh, Rudy nak raya. Are you Korea? Lepas kita cuti. Rabu. Rabu, Khamis, Ahad. Dia jadi satu tu. Okay. So, lepas tu nanti nak masuk. Week 5. Kita ada 3 lah nak masuk. Saya pergi ikut jadual sebab lepas tu week 5. Minggu ke 6 kita UPS. UPS 1 sampai 1, 2, 3. Serius lah? Saya mengikut. Saya dah susun so that nanti kita habis sampai topik 3. Kita sempatlah nak praktis. Macam biasa kan. Baru boleh jauh UPS kalau tak hancur UPS awak nanti. Boleh, boleh, boleh. So, Miss, UPS masuk buat berapa, Miss? 1, 2, 3. Ni sebab 2 akan keluar macam ni ke? Eh tak, dia simple-simple je lah. Tak, berdua dia keluar yang soalan nombor tu. Tu UPS. Yang macam ni dia keluar kat assignment. Alright, Miss. Oh, tak perlu terlaju. Assignment dah boleh start buat tu. Boleh, saya dah letak dah kan. Try tengok soalan je. Dah tengok. Main dah boleh buat je. Dah beli syau-syau ni. Boleh, boleh. Due date? Due date ada kat dalam tu 7 Mac. Ada sebulan. Sebulan lagi. Tapi optimis tak buat lagi. Buat-buat lah. At least tak payah kan kabut. Itulah. Macam biasalah saya tak. Lepas ni, sekejap. Tiba-tiba korang ada kelas kan? Rupanya ada kelas kan? Ada. Kita berhenti kan?